Okey, ini apabila ada satu kumpulan eh, yang besar berkumpul Untuk memberikan satu pandangan di jalanan Ianya akan membawa kepada satu provokasi kepada kumpulan yang lain Kerana tiap-tiap sesuatu isu itu dah tentulah ada yang menyokong dan ada yang menentang Tetapi apabila dibuat secara beramai-ramai, secara bersorak secara penuh emosi maka akan berlaku satu provokasi dan akhirnya, akhirnya akan berlaku satu rusuhan itu yang, yang kita nampak apa yang berlaku di London sehingga kan uh, pelajar kita yang tidak langsung apa, terlibat dalam dalam kes itu yang hanya keluar untuk pergi uh, dalam buku puasa pun apa nama terkenal kepada urusan itu so inilah yang kerajaan Malaysia yang cuba apa, menghalang berlakunya perkumpulan untuk memberikan pandangan di jalanan seperti mana yang dilakukan oleh bersih tempoh hari tetapi Alhamdulillah oleh kerana pihak polis telah cuba menjalankan secara pencegahan yang berhemah maka tidak berlaku tetapi kalau dibiarkan dan dibenarkan secara tidak terkawal, saya percaya rusuhan akan berlaku dan lebih teruk daripada apa yang berlaku di landa kerana penimbatan yang ada adalah terlalu ramai pembangkang dia merasakan dia dah kehilangan modal apabila dia tengok barisan nasional Kerajaan Barisan Nasional makin kuat Maka mereka telah Cuba menyingkap Kembali sejarah bagaimana mereka Berpulang Menang besar uh, tahun 2008 Ya yeah. Jadi mereka merasakan oh Salah satu caranya adalah Untuk create satu persepsi Bahawa Polis masih membuat kekasaran Dia nak bandingkan isu mata lebah dulu Ya yeah. Kerana bila isu matalabang dia nampak dia berjaya Create persepsi dan, dan rakyat simpati So kali ini uh, oleh kerana dia merasakan bahawa pinang raya dah hampir So dia kena create satu persepsi negatif juga pada polis dan seterusnya Impact ni pada keadaan masyarakat nasional hmm. Itu sahaja, sebenarnya it's more on the political strategy Tak ada nasi itu apa nama nak telus lah apa ni kan apa kalau dia kata nak telus dia boleh bagi pandangan dia boleh hantar apa nama memorandum ini kepada agung dan jumpa pun agung tapi dia tak guna pun masa tu tapi it's just uh, ke satu je ya. nasihat saya kepada rakyat pertama kita mesti syukur kepada nikmat nikmat Allah ini, yeah. nikmat, Allah ini yeah. nikmat Allah ini biasanya orang dia fahamlah masa dia sedang uh, mengecapinya contoh uh, bagi orang yang tak sakit uh, dia rasa nikmat Allah ini is just given just like that so dia tak jaga dia tak jaga kesihatan dia dia tak jaga makanan dia akhirnya dia katalah dia kena darah tinggi bila dia kena darah tinggi dan dia dah tak boleh makan masin Dia tak boleh makan daging Dia tak boleh makan lemak Dia tak boleh makan itu dan ini Bila dia dah tak ada nikmat itu dia tarik balik pada dia Dia Ini analogi ya eh? Baru dia sedar bahawa Oh Kalau dia jaga sebelum ini Dah tentulah nikmat ini akan berpanjangan So begitulah juga nikmat keamanan ni Nikmat, nikmat perpaduan ini Nikmat keselesaan ini Yang ada pada rakyat Malaysia dia tak sedar kadang-kadang Kadang-kadang kita tak sedar bahawa oh, nikmat ini harus kita jaga Nikmat ini diturunkan oleh Allah SWT Kerana perpaduan kita Kerana kepimpinan bahasa nasional yang ada Kerana apa, uh, penyatuan kaum ya. Jadi nikmat ini kalau kita tak jaga ha, uh, Penyatuan kaum contohnya uh, kita dah tak peduli sentimen perkawaman kita dah tak peduli ya Akhirnya kita bimbang Ini mak ini akan ditarik balik Dan bila dah tarik balik itu susahlah. Apakah kita nak jari di negara-negara Yang sedang kecoh Di Yang mana nikmat untuk keluar uh, ke mana-mana Adalah ditarik balik Nak keluar rumah pun bimbang uh, Mak balik rumah pun uh, Kalau lambat balik pun orang bimbang Sentiasa terbayang-bayang Di kepala mereka Perkara negatif akan berlaku Yes, so kena jaga nikmat ni Dan nikmat ni bukan dijaga oleh Kerajaan Malaysia Nasional sahaja Nikmat ni orang kena jaga oleh semua orang lah. So kena elakkan perkara Yang boleh menarik balik nikmat kita